Lelaki mengaku bersalah di Mahkamah Majistret di Kajang atas pertuduhan menumbuk adik perempuannya minggu lalu. Tertuduh Mohd Farhan Mat Sahid, 31 tahun, membuat pengakuan itu selepas kertas pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Majistret Syarul Sazli Mat Zain. Bagaimanapun, hukuman terhadapnya ditangguhkan dan ditetapkan pada 16 November ini bagi tarikh sebutan kes serta hukuman sementara menunggu laporan penuh perubatan mangsa. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan dengan menumbuk di muka dan kedua-dua lengan wanita berkenaan. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga setahun atau denda hingga RM2,000 atau kedua-duanya.